Ada urusan sedikit. Oke. Oke, assalamualaikum. Bila kau balik Zam? Di malam ini Lusa, kita akan Jumat. unboxing Buat jam berapa? satu squad baru. Jumat malam Bahannya ya. dirahsiakan. Ya. Hari Oke. Sabtu pagi tu berjalan jam Punya 6. size dalam Hujan. kaki Oh, dari Mati bawa bos dua dua. kaki. Sejak Sabtu Oke. ah. Nah, boleh lah kalau pas kau Dah. balik petang tu apa semua. Okey. Kita buka. Flagnya jam berapa? Jam 6 geng. Dah dapat Pagi. Sabtu. Kenalkan ini Abang Ensem. Kita Kan kau buka. minta besok. Tai. Aku minta jam jam petang. Malam tu lah. Ini Masa aku balik. Rojak wah. Mana aku paling mau dulu? okey. Jangan tanya. Buka banyak-banyak. Maksudnya ni kan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey okey Oh. mantap. Ya, kita pelan-pelan ah. Dek bagian Studio dek. Dark Sisa. Studio Darkisan. Okey. Dia punya style XX 34 color NW atau price 27,800 yen kan? Size 30 inch. Order dulu. Order dulu kan? Kopi O kosong. TNT Global. Mantap. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak eh? Nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dia datang dalam kotak. Wah. BJB dah. Dia mau berapa company ni yang Hah? Memang keras. Aku baca dari awal lah. File leather. Kau pakai GSP company mana? Hak. Hah? Studio. Dia punya Jadi dia global Ribet. lah beritahu kan. bed Dari tahun berapa ke tahun berapa? main keras. Tahun berapa? 2019. Darkisan. Ini dari 2017 ke Reconstruction of 2018. great old things. Tahun. Dia 30 dah semua motor Oh, hari. ini punya kah? 30. Nangis ya. Button Berapa Ozi? 14. 19 19.5. 19.5 Aussie. Terus berani. Anu lagi tu. Anu lagi apa? Kena di kotor. Terus Yes, background. Kepala kain Aku ada chat yang oren. UGS tu. Macam besok aku datang di sana. Okey. Welcome. Cutting. Okey okey mantap. Okey, mantap. Bo kasih duit pakai lus. Anu lah page 2016 ke 2017. Bukan SD. Raya dah tu. Dengan coklat tadi kan. Okey, jadi dia datang dengan scarf. Ni Zul punya. Oh, dek. Ledos. Ledos. Okey, mantap.